pertama, ambil selendang, letakkan di atas kepala dan pastikan sebelah pendek dan sebelah panjang. Seterusnya, bahagian yang pendek lipatkan sedikit seperti ini dan bawa ke sebelah kiri dan pinkan seperti ini. Seterusnya, ambil selendang yang lebih panjang dan pintarkan seperti ini. Kemudian, ambil selendang yang bercorak dan ikatkan bersama. Dan simpulkan seperti ini. Kemudian ambil selendang yang bercorak dan bawakan ke atas seperti ini. Dan pinkan di bahagian ini. Ambil lebihan selendang tadi dan bawakan ke atas kepala dan pinkan di sini. Langkah terakhir, ambil kedua-dua hujung selendang dan simpulkan seperti ini, dan lebihan yang panjang dibawa ke atas bahu dan pinkan. Inilah hasilnya.